that toga in there. Yo. Maar hier zit geen gat, jongens. Están funcionando bien. Yeah. Yeah. Why the power dang you to? Yeah. Hey. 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 Yeah. Yeah. Ini lebih lagi nak, lebih lagi kawan. Kau nak cakap orang ni dalam ni. Handa medo. Amar kalau beli elektrik tu dorakis. Atau kalau beli anjal, amar fish libo. Oh, oh, amar handa ni lah. Siapa nak kena? Segera. Hmm, aku.